Assalamualaikum guys. Kita ada barang baru, Hot Wheels. Okay, Hot Wheels baru sampai je semalam. So kita nak unbox, nak tengok apa set yang ada kat dalam. Okay, kita buka. Ini adalah set apa ni, Fast and Furious yang terkini. Kita tengok. Tada. Mesti mantap ni kita dalam ni. Yes guys, settle. Buka. Baik. Dah nampak weh. Tada. Okay guys, kita ambil satu-satu Satu-satu kita tunjuk. Ini antara untuk set ni memang ini yang paling my favourite set Fast and Furious. Kereta nombor 5, iaitu kereta 70 Dodge Charger RT. Ya, kita up close, tengok kasih puas. Memang mantap. Ni body besi guys, tayar getah padu biar, nampak mengecik. 70 Dodge Charger RT, lawa guys. Mantap. Okay. Next, guys, itu dia. Kita apa ni, 71 Plymouth GTX. Mengecik. Warna hitam juga guys, sama juga macam tadi, warna hitam. Tengok body dia hitam metallic. Kita kasi zoom depan belakang. Dia punya tayar getah bergetak-getak tu. Body dia mantap. Ada belang-belang apa ni, warna putih dekat dia punya bonnet. Depan dia lawa habis, lawa. 71 Plymouth GTX. Next car, padu guys, kita ni 17 Acura NSX. Ini metallic grey. Mantap. Lawa guys, lawa. Set ni memang padu-padu. Tengok body dia punya colour. Mengecik menggigil aku tengok ni belakang dia. Alamak, mantap. Body besi, tayar getah. Tengok dia punya tayar. Kau tengok. Metallic grey. Fast and Furious 17 Acura NSX. Ni belakang dia macam ni. Lawa dapat ada semua 5 set. Ini set yang kedua daripada 5 set sebenarnya. Cun guys.
Next, kita tengok kereta apa pula. Sebab kata orang, alamak, ni kenapa ni? Repeat car. Tapi tak apa. Mazda. Repeat car tapi Mazda pun okey. Okay. 95 Mazda RX-7. Okay guys, RX-7 guys, mantap. Ui, tengok dia punya body. Ini warna merah merecik ni guys. Tengok. Tu dia tayar getah dia. 95 Mazda RX-7. Macam okay, cun guys. Next car. Itu dia. Dan Jaguar XE7 Project 8. Warna biru metallic. Tengok bagi atas dia. Bagi atas lawa. Memang padu guys. Body besi, warna metallic, ada biru, ada grey rupanya. Bumbung dia grey. Body dia ni metallic blue, sky blue. Lawa ni belakang dia guys. Baik. Jaguar XE7 Project 8 ya. Project 8. Terjatuh pula. Okay guys, complete set untuk latest casting Fast and Furious.